jangan lupa subscribe. Assalamualaikum weh. Hari ni kau nak share resepi puding lychee dan longan menggunakan air kotak lychee. Senang kat weh. Mau kita tengok. Mula-mula kita tebuk sikit air kotak lychee tu. Lepas tu kita gunting bahagian atas tu. Masukkan air kotak lychee tu dalam periuk dengan agar-agar tali. Lepas tu kita gunting lah kotak tu jadi bekas gitu. Masukkan gula. Kalau tak suka manis, tak payah bubur sebab air kotak lychee tu dah manis. Lepas tu buka api, biar mendidih. Agar-agar tu dah larut, tapihkan. Lepas tu pastikan agar-agar adunan agar-agar ni betul-betul sejuk. Baru tuang dalam kotak dia. Sebab kalau panas bahaya sikit. Bila dah masukkan agar-agar tu, masukkan buah longan. Lepas tu masuklah dalam peti sampai dia mengeras. Lepas tu dah siap. Hidangkanlah ajak anak-anak makan. Senang. Awak nak gantikan air kotak lain pun boleh. Nak guna air kotak susu pun boleh. Kopi pun boleh. Ikut suka. Selamat mencuba.